bila mana berlakunya hari kiamat. Di saat itu kata baginda sallallahu alaihi wasallam, manusia di dunia sedang sibuk menjalankan aktiviti masing-masing. Masya Allah, di saat itu ada orang sedang membaiki bekas air, besen air dia yang diperbuat daripada tanah liat yang untuk bagi minum pada unta dia. Belum sempat dia menyempurnakan kolam tersebut, tiba-tiba hari kiamat telah pun tiba, telah pun berlaku dalam sekelip mata saja. Satu orang pembeli dan penjual sedang sibuk menjalankan transaksi. Yang pembeli baru bagi duit, penjual serahkan barang. Di celah-celah itu berlakunya hari kiamat bagi manusia. Ada manusia sedang memerah susu, belum sempat menyelesaikan pemerahan susu, tiba-tiba kiamat telah pun berlaku. Kiamat mula berlaku ketika mana Allah perintahkan malaikat Israfil alaihissalam, wahai Israfil, maka sekarang telah tiba hari kiamat bagi seluruh alam dunia. Kerana Allah telah semenjak hari pertama Allah ciptakan dunia ini, memang Allah sejak awal-awal lagi berniat untuk hancurkan alam dunia ini. Dunia ini bukan diciptakan untuk kekal. Dunia memang, dan apa yang ada dalam dunia ini memang diciptakan untuk dibinasakan, sebagaimana firman Allah, kullu man 'alaiha fan, setiap makhluk yang berada di permukaan bumi ini pasti akan lenyap dan hancur binasa. Wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram, dan yang akan kekal hanya wajah Tuhanmu, zat Tuhanmu yang mempunyai kemuliaan dan kehebatan, iaitu zat Allah Subhanahu wa taala. Maka akhirnya ulama mengatakan, di dalam hadis Nabi SAW menceritakan bahawasanya Israfil alaihissalam akan mula meniup satu kali, tuan-tuan rahmat Allah. Tiupan yang pertama dipanggil nafkhatul fazah, tiupan untuk mengejutkan kita semua. Hari ini kita semua sedang terlena, sedang terpukau dengan keindahan, terpesona dengan keindahan alam dunia, dan kita semua tidak pernah menyangka bahawasanya kiamat itu begitu dahsyat. Kiamat itu begitu hebat, kiamat itu begitu susah, yang mana hari ini semua kita sangka kesusahan dunia ini adalah segala-galanya. Tetapi pada hakikatnya kesusahan dunia ini adalah setitik air jika dibandingkan dengan kesusahan yang akan kita alami ketika mana kita menghadapi alam akhirat, ketika mana kita menghadapi hari kiamat. Maka ketika mana malaikat Israfil alaihissalam meniup sangkakala, di saat itu manusia mula mendengar satu suara yang mereka seumur hidup tak pernah dengar suara sebegini. Mula bertanya antara satu sama lain, wa qala al-insanu ma laha, manusia bertanya apa yang sedang berlaku pada hari ini. Ini bunyi suara apa ya? Maka semua manusia bertanya-tanya. Ternyata suara tadi semakin kuat, semakin bingit dan menyakitkan telinga, dan akhirnya mula rumah-rumah manusia telah mula bergoyang sebagaimana ketika mana berlakunya gempa bumi. Maka akhirnya sedikit demi sedikit dunia ini digoncangkan mengikut ke kadar volume tiupan sangkakala tadi. Daripada awalnya bergerak dengan goncangan yang perlahan, tetapi akhirnya menyebabkan manusia telah mula lari ke padang-padang. Di saat itu Allah Subhanahu wa taala telah firman dalam suratul Qiyamah, fa idza bariqal basar, ketika mana goncangan berlaku dan akhirnya fa idzan syaqqatis sama, maka akhirnya terbelah langit yang pada hari ini kita lihat berwarna biru. Tetapi ketika mana berlakunya goncangan pada hari kiamat, idza zulzilatil ardu zilzalaha, apabila Allah goncang dunia ini dengan goncangan sebesar-besarnya. Hari ini gempa bumi yang berlaku dalam dunia tak pernah berlaku seluruh dunia. Berlaku di Jepun, tak berlaku di Malaysia. Berlaku di Indonesia, tak berlaku di Malaysia. Tetapi pada hari berlakunya hari kiamat, seluruh muka bumi ini akan bergoncang dengan goncangan yang sekuat dan tidak ada detik hentinya. Maka hadirin rahmat Allah, dengan goncangan yang begitu kuat, maka mulalah seluruh benda yang ada di muka bumi ini. Manusia bertanya pada waktu itu, fa idza bariqal basar, apabila mata manusia mula merasakan silau, tengok waktu itu langit telah mula terbelah. Fa idza syaqqatis sama, fa kanat wardatan kadihan, kelihatan langit yang berwarna merah sebagaimana warna merahnya bergerus dan berminyak pada ketika itu. Wa khasafal qamar, berlakunya gerhana matahari dan bulan. Ulama mengatakan di waktu itu wa jumi'asy syamsu wal qamar, Allah lagakan di antara bulan dengan matahari
maka di saat itu manusia mula bertanya, wa qala al-insanu yawma idzin aina al-mafar, ke mana lagi kita nak lari? Maka tiupan sangkakala bermula daripada perlahan dan semakin kuat menyebabkan gegendam telinga telah mula pecah dan darah telah mula terkeluar daripada telinga manusia, daripada mata, daripada celahan bibir telah mula darah mengalir sehingga manusia berada dalam keadaan sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala, ya ayuhan nasu taqu rabbakum, wahai manusia takutlah kamu kepada Tuhan kamu, inna zalzalatas saati syai'un azim, sesungguhnya goncangan hari kiamat adalah goncangan yang sangat besar yang Allah Taala berikan kepada manusia. Yauma tarawunaha, pada hari yang mana kamu lihat, pada hari tersebut tadhalu kullu murdi'atin amma arda'at, ibu yang sedang menyusukan anak dia akan terlupa. Ada ulama kata dia letak anak dia kat bawah kaki dia terpijak anak dia pun dia tak sedar. Ada ulama mengatakan di saat berlakunya goncangan hari kiamat, manusia dalam keadaan panik, ada ibu yang menyusu dicampak anak dia dilempar supaya nak selamatkan diri dia. Wa tad'u kullu dhati hamlin hamlaha, dan ada sebagai ibu yang sedang mengandungkan anak dia, keguguran anak dia dipijak janin dia pun dia tak sedar, kerana begitu sekali dahsyat hari pada ketika itu. Ibu yang cinta pada anak pun terlupa pada anak sendiri, maka di saat itu setiap manusia memikirkan nak menyelamatkan diri sendiri. Maka di saat itu Allah Subhanahu wa taala beritahu, wa taranna sasukara, kamu akan dapati seluruh manusia bertempik, meraung, menjerit sebagaimana orang-orang yang sedang mabuk. Orang mabuk tak tahu nak cakap apa, ke mana nak pergi, nak minta tolong kepada siapa. Wa qala al-insanu yawma idzin ainal mafar, ke mana, ke bumi mana lagi kita nak lari. Maka di saat itu tuan-tuan rahmat Allah, Allah kata wa ma hum bisukara, padahal mereka tidak, sama sekali mereka tidak mabuk, tetapi walakin azab Allah syadid, tetapi azab Allah pada hari itu begitu dahsyat. Dalam kali itulah Allah Subhanahu wa taala menceritakan dalam Quran, tiupan semakin kuat mencabut semua pokok-pokok daripada akarnya. Terawang-awang pokok-pokok di udara, dan bukan sekadar pokok, gunung gadang pun telah mula tercabut daripada akarnya, daripada dasarnya. Allah beritahu dalam Quran, wa takunul jibalu kal ahnil manfush, akhirnya gunung-gunung jadi sebagaimana kapas-kapas yang berterbangan di udara. Kita akan dapat nampak gunung-gunung berterbangan di udara, dan akhirnya tiupan tadi, ketika mana manusia berada di antara hidup dan mati, berada dalam keadaan nyawa-nyawa ikan, tak sedarkan diri, adakah aku selamat ataupun tidak, sebagaimana keadaan yang berlaku pada orang yang ditimpa tsunami di Aceh. Mereka tak ada fikir untuk siapa lagi, melainkan mereka pun tak sempat nak fikir nak selamatkan diri sendiri. Maka di saat itulah Allah perintahkan supaya malaikat sekarang tiupan, sambung lagi tiupan buat kali yang kedua, iaitu tiupan yang dipanggil nafkhatus sa'q, iaitu tiupan untuk memadamkan, menamatkan riwayat seluruh makhluk yang berada di bumi dan yang berada di langit. Maka akhirnya Allah pun firman, wa nufiqa fis sur, dan apabila sangkakala ditiupkan buat kali yang kedua, fasa'iqa man fis samawati wa man fil ardi, maka akan pingsan, akan meninggal, akan mati, putus nyawa seluruh makhluk yang berada di langit. Semua malaikat-malaikat daripada langit yang ketujuh sampai langit yang pertama, semua malaikat dalam dunia meninggal dunia akibat daripada tiupan sangkakala. Kalau malaikat pun meninggal, kita manusia, binatang-binatang, bahkan ulama mengatakan pada hari tiupan sangkakala yang kedua ditiupkan, di saat itu saudara mara kita, manusia-manusia yang sedang hidup di dalam kubur pun, pada hari itu pun nyawa mereka akan melayang, mereka pun akan mati pada hari tersebut. Sekarang orang dalam kubur belum mati lagi, mereka baru berpindah alam, tetapi mereka pun akan mati ketika mana malaikat Israfil alaihissalam meniup sangkakala buat kali yang kedua. Di saat itu Masya Allah dunia telah pun hancur. Allah lipat langit. Allah berfirman, yauma natwi as-samaa'a katayyi sijil lil kutub, hari yang mana kami lipat langit sebagaimana biasa kita lipat buku-buku dalam lipatan. Allah lipat langit 7 lapis menjadi rapat. Dan di saat itu Allah SWT telah hancurkan muka bumi ini. Tidak ada gunung, tidak ada lembah, dan tidak ada dataran sama sekali. Maka di saat itu Allah SWT telah hancurkan dunia ini dengan sehancur-hancurnya. Langit terbelah, bulan pun hancur, matahari pun hancur, seluruh makhluk tidak wujud lagi.
maka setelah semua makhluk ini telah meninggal dunia, telah mati, telah hancur binasa, maka di saat itulah Allah Subhanahu wa taala telah bertanya kepada malaikat Israel alaihissalam, wahai Israel, siapa lagi di kalangan makhluk aku yang masih belum mati? Maka di saat itulah Israel alaihissalam menjawab, yang masih hidup ada 4 malaikat pemikul aras Allah Subhanahu wa taala yang masih hidup, Jibril alaihissalam, Mikail alaihissalam, Israfil alaihissalam, dan termasuk hamba yang masih hidup. Maka Allah SWT beritahu, sekarang wahai Israel alaihissalam, kamu pergi cabut nyawa Jibril alaihissalam, cabutlah nyawa Mikail alaihissalam, cabut nyawa Israfil alaihissalam, cabut nyawa malaikat 4 orang malaikat pemikul aras Allah Subhanahu wa taala. Maka ketika mana seluruh malaikat yang besar-besar dicabut nyawanya oleh Israel alaihissalam, maka Allah beritahu, sekarang siapa lagi yang tinggal di antara makhluk-makhluk aku? Dijawab oleh Israel alaihissalam, yang tinggal cuma hamba dengan engkaulah wahai Tuhan aku, wahai Allah Subhanahu wa taala. Maka Allah kata, sekarang kamu cabut nyawa kamu. Maka bila dicabut nyawanya, maka Israel alaihissalam pun meninggal dunia. Maka hadirin rahmati Allah, bila seluruh makhluk telah mati, makhluk telah habis nyawa mereka, telah binasa dan hancur, maka di saat itulah Allah bertanya kepada sekalian makhluk dia, limanil mulkul yaum, siapakah raja yang paling berkuasa pada hari ini? Tolong beritahu kepada aku, beritahu kepada aku wahai seluruh makhluk aku, siapa raja yang paling berkuasa? Siapakah Malik Yaumiddin, raja yang berkuasa pada hari kiamat? Siapakah dia? Di manakah dulu orang yang angkuh, orang yang sombong, orang yang bongkak dalam kehidupan dunia? Di manakah, siapakah kamu pada hari ini? Rupanya semua makhluk tidak ada siapa pun yang menjawab pertanyaan daripada Allah Ta'ala. Dan di saat itu orang yang sombong pun telah mati, yang tawaduk pun telah mati, tuan-tuan rahmat Allah. Maka di saat itu tidak ada jawapan. Tetapi akhirnya setelah menunggu beberapa ketika, Allah sendiri bagi jawapan, lillahil wahidil qahar, raja yang paling berkuasa pada hari ini adalah Allah Subhanahu wa taala, yang mana dia adalah Tuhan yang esa dan Tuhan yang maha pemaksa. Maka di saat itulah bermulalah, kata alim ulama, bermulalah kehidupan barzakhiyah, kehidupan barzakh bagi kita. Maka manusia akan mati selama 40,000 tahun, dibiarkan oleh Allah Subhanahu wa taala alam dunia ini dalam keadaan begitu, dalam keadaan hancur lebur, dalam keadaan rosak binasa. Selama 40,000 tahun kita semua akan berada dalam keadaan demikian. Tidak ada kehidupan sama sekali dalam dunia, melainkan kehidupan di dalam surga Allah Subhanahu wa taala. Para bidadari dan juga wildan tidak dimatikan oleh Allah, surga dan neraka tidak dihancurkan oleh Allah, tetapi seluruh dunia ini telah dihancurkan oleh Allah Subhanahu wa taala.